Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid-murid. Oke, Alhamdulillah kita masih lagi diberi kesempatan untuk meneruskan sesi PDPR kita pada hari ini. Oke, walaupun pada minggu ini terdapat sedikit perubahan daripada segi jadwal dan pertukaran guru. Oke, untuk minggu ini Cego akan mengambil alih untuk kelas 1 dinamik. Oke, tanpa membuang masa, kita akan teruskan sesi PDPR kita pada hari ini. Oke, sebelum itu Cikgu mau kamu sediakan buku latihan dan buku teks untuk catatan. Oke, untuk buku teks kamu boleh rujuk muka surat 40. Oke, sebelum kita mempelajari topik kita lebih lanjut pada hari ini, Cikgu ingin menerangkan sedikit objektif pembelajaran kita pada hari ini. Oke, untuk pembelajaran hari ini kita akan memfokuskan dengan kemahiran menulis, yang mana objektif dia adalah memahami 9 langkah menghasilkan gambus. Yang kedua, menulis sebuah karangan surat tidak rasmi tentang pembuatan gambus. Oke, Cikgu mau kamu fokus dan beri tumpuan sepenuhnya untuk sama-sama kita faham topik pembelajaran kita pada hari ini, yaitu kenali gambus Johor. Oke, jika kita perhatikan betul-betul terdapat 9 langkah yang kita dapat lihat di buku teks. Oke, langkah yang pertama adalah pemilihan kayu, yaitu pemilihan kayu yang berkualiti seperti seraya dan meranti. Oke, seperti yang kita tahu, langkah awal dia adalah pemilihan kayu. Jadi kayu yang dipilih mestilah berkualiti. Antara kayu yang dipilih adalah seraya dan meranti. Lepas itu langkah yang kedua adalah membelah kayu. Kayu akan dibelah untuk dijadikan kepingan badan gambus. Oke, untuk yang ketiga, melayur, yang maksudnya kepingan papan akan dilayur di atas api supaya papan tersebut dapat dibentuk. Yang keempat adalah membentuk. Dalam proses ini gambus akan dibentuk, yaitu kepala, telinga, leher, kekuda, tampuk luar dan tampuk dalam untuk gambus, supaya gambus dapat dibentuk. Oke, untuk pembuatan badan gambus pula ialah kepingan papan dikikir, disusun di atas acuan khas serta dicantumkan dengan menggunakan gam. Oke, dalam aspek ini gam diperlukan untuk memastikan kayu yang dikikir dan disusun dapat dicantumkan. Oke, untuk yang keenam adalah mengetam. Mengetam, bagian badan dan muka diketam untuk memperhaluskan badan dan muka gambus. Oke, yang ketujuh adalah membuat bagian muka, lubang muka, kerawang ukir, papan muka, hiasan manik dibuat. Oke, untuk yang ke-8 adalah proses kemasan. Bagian proses ini di mana kerja-kerja kemasan dibuat dan gambus disembur dengan pengilat supaya dia kelihatan lebih menarik dan lebih tahan lama, tidak mudah dimakan oleh anai-anai. Oke, yang ke-9 yaitu langkah yang terakhir adalah pemasangan tali dan uji bunyi. Oke, langkah yang terakhir nih, tali dipasang pada hujung leher hingga ke kuda dan gambus akan diuji bunyinya supaya tidak sumbang. Jadi di sini tali akan dipasang dan bunyi dia akan diuji supaya tidak sumbang. Oke, itu dia yang kita belajar pada hari ini, 9 langkah dalam menghasilkan gambus Johor. Oke, pada hari ini kita juga akan mempelajari
format surat kiriman tidak rasmi. Oke, untuk pengetahuan murid-murid, format surat kiriman tidak rasmi berbeza dengan format kiriman surat rasmi. Apabila kita dapat lihat, apabila format surat kiriman tidak rasmi, alamat pengirim dan tarikh berada di kanan. Jadi kamu dapat lihat di sana, di situ cikgu ada tunjukkan paparan screen yang menunjukkan format surat kiriman tidak rasmi. Di situ kita dapat apa yang terdapat dalam format surat kiriman tidak rasmi adalah alamat pengirim dan tarikh. Jika kita lihat pada format surat kiriman rasmi, terdapat dua alamat, yaitu pengirim dan penerima. Tetapi berbeza pula dengan format surat kiriman tidak rasmi, dia hanya memerlukan alamat pengirim dan tarikh sahaja. Seterusnya, pendahuluan. Dan pendahuluan juga bermula daripada kanan. Selepas pendahuluan kita dapat lihat kata sapaan. Selepas kata sapaan barulah kita masuk kepada isi. Lepas itu setelah selesai isi yang kita tulis, kita akan masukkan kata sapaan seperti sahabatku ataupun saudara, saudari. Itu merupakan contoh-contoh kata sapaan. Oke, seterusnya kita beralih kepada penutup. Lepas itu pengakuan pengirim beserta tanda tangan. Oke, itu dia antara format surat kiriman tidak rasmi. Format surat kiriman tidak rasmi kalau kita lihat lebih mudah berbanding surat kiriman rasmi. Oke, untuk itu saja yang kita pelajari pada hari ini, yaitu 9 langkah dalam menghasilkan gambus Johor, dan kita juga telah mempelajari format surat kiriman rasmi, dan nota akan cikgu berikan dalam grup Telegram, dan contoh-contoh surat kiriman tidak rasmi cikgu akan antarkan ke dalam Telegram. Jadi cikgu mau kamu rujuk dan coba fahami supaya kamu dapat lebih faham apa yang kita pelajari pada hari ini. Oke. Itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.